mình cho một clip vậy. Bye bye. Terus ni tu amra taran sini tu. Amra kita tu. Pati, pati, pati. Pati. Mau ikut ni pak, saya akan mau pati mau pak mana? Pati na. Oh, ni pati. Oh, mau tapai cai cai kena curah tu, semua. Mati, ayam dari kapal. Cukup ni baik ni, tuan Swa. Swa, ramah. Ramah macam ni. Wow, senang. Kita dah teracal kira. Pungkang tinggi banget. Keren. Terus ke sah kat sana.
chơi.